Errol, Errol. Okay, guys. Hold, hold. Dia tak ada senar. Apa? Skype, Skype. Eh, side, side, side. Eh, shot, shot, shot. L, L, L. Belong, belong, belong. B, B, B. Yellow, yellow. B, B. Eh, dah mati lah. Topet Dori sini. AK dia teruk. Nice lah. Tahu. Hold, hold. Blah, blah, blah. Ah, double kill. Ha. Mana, mana, mana? Dekat L eh?